Point and repeat. Ug. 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 D. Ug. Dog. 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 D. Ug. Dog. Dog. D. Ug. Dog. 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 Ug. Log. Log. L. Ug. Log. 통나무. L. Ug. Log. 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 Ox. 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 B. Ox. Box. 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 B. Ox. Box. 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 F. Ox. Fox. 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 자, 오른쪽에 다시요. 아. 윽. 아. 크스. Ox, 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 ox. 이렇게 되고 ox. Fox, fox, box, box, box. Fox. Fox은 여우. Fox. 그다음 오른쪽에 og는 og, og, og. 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 똑같아 이거. Og. Og. 그래서 d, og, dog, cat, dog, l, og, log. Log. 이런 통나무, 나무 같은 거, 자른 거. Log. Log. Dog. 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 Log. Dog. Box. Fox. Dog. Log.